Hai, Assalamualaikum semua. Jom buat mie rebus Terengganu yang sempoi habis. Okey, mula-mula basuh dan bilas mie kuning dengan air. Cara nak hilangkan rasa kapur pada mie ialah dengan merendam mie dengan gula pasir. Rendam mie kuning dengan sedikit gula pasir selama sekurang-kurangnya 10 minit. Lepas tu boleh tapis buang air rendaman dan bilas mie dengan air. Dan kita kena basuh bersih-bersih. Okey, ketepikan dulu. Dalam blender, masukkan 3 ulas bawang putih, 3 biji bawang merah, 1 ke 2 sudu makan biji lada hitam dan sedikit air. Lepas tu boleh kisar sampai betul-betul lumat. Dan sekarang boleh panaskan minyak dan kita tumis bahan-bahan yang kita dah kisar tadi sampai pecah minyak. Bila dah pecah minyak macam ni, baru kita masukkan dada ayam. Dan kita boleh tumis ayam sampai hampir masak. Kalau nak guna ayam bahagian lain pun boleh, janji kena potong kecil-kecil macam ni. Lepas tu bila kita nampak ayam dah macam nak masak, boleh letak air. Air ni kena letak banyak sebab kita nak buat mie yang berkuah. Dan kita masak sampai kuah ni mendidih. Bila kuah dah mendidih macam ni, baru kita masukkan udang. Sayur-sayuran pilihan, macam saya letak baby corn, batang sawi, carrot yang dihiris nipis dan tomato. Lepas tu masak sampai kuah ni mendidih sekali lagi. Masa mendidih ni baru kita pecahkan 2 biji telur. Boleh tambah telur kalau nak lagi banyak. Dan lepas tu kita tutup kuali dalam 1 ke 2 minit macam tu sebab kita nak bagi telur tu masak. Bila kita nampak putih telur tu dah jadi solid macam ni, okeylah dah tu kan dah masak. Dan kita perasakan dengan garam. Dan baru letak daun sawi. Dan lepas tu barulah kita letak mie kuning yang kita dah basuh tadi. Masak sekejap je dalam 1 ke 2 minit macam tu je dah boleh tutup api sebab kita tak nak mie kuning ni jadi terlalu lembut dan kembang. Nanti tak sedap. Satu lagi cara, kalau tak nak mie ni jadi kembang, boleh celur dulu mie ni dalam periuk asing. Dan kita tuang kuah ni atas mie yang dicelur. Cara kedua ni lagi bagus dan selamat lah untuk elakkan mie kita terlebih kembang. Dan last sekali boleh letak hirisan cili api kalau nak lagi pedas. Okey, dah siap. Saya lupa nak tunjuk dalam video ni, tapi step ni penting sangat-sangat, iaitu sebelum korang makan, wajib perah limau nipis dulu. Barulah rasa mie rebus ni komplit. Kalau tak ada rasa masam tu, macam tak komplit lah rasa mie rebus ni. So jangan lupa limau nipis, okey? Barulah sedap nak makan. Okey, resipi mie rebus Terengganu ni memang sempoi, senang dan sedap sangat. Korang jangan lupa like, komen dan share, okey? Terima kasih. Senang je kan? Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe Limau Nipis di YouTube channel kami, follow dan like Facebook page Limau Nipis, serta follow Instagram account Limau Nipis official. Terima kasih.